So, Assalamualaikum dan selamat sejahtera bagi tutur Prof Malaysia, guru-guru, para pendidik semua, mungkin ibu bapa dan pelajar semua. So, bersama saya pada malam ni Cik Zulaika ataupun boleh panggil Cik Zu bakal mengupas topik. Nak tahu topik apa tu? Kita kena tunggulah kita tu. So, bersama saya tak keseorangan malam ni. So saya ditemani oleh mana-mana kuning lighting rasa adalah teacher Shira speaker F40 tahun 456. So alhamdulillah lah pada malam ni kita diberi inilah peluang untuk buat sharing malam ni. InsyaAllah alhamdulillah. Pada yang menonton pada malam ni boleh jemput tekan button share supaya kita dapatlah menyebar manfaat lah pada orang lain juga. Okay. So, Teacher Shira. So, apa khabar? Assalamualaikum. Hi everyone. Alhamdulillah, sihat. Cik Zu sihat ke hari ni? Alhamdulillah, sihat. Ya, dah sihat. Dah berapa minggu dah ni duduk je dalam rumah ni. Alhamdulillah, sihat. Duduk tak berlari Tak keluar Keluar depan halaman rumah je. Ambil angin. Okay. Mungkin macam jauh je depan tu. Kena berjalan lah juga tapi tak ada berlari simpan tenaga. Okay, mungkin sebelum kita nak kenal Teacher Shira ni lebih secara ni mungkin so saya mengambil peluang ni lah. So kami tim tutor Professional Malaysia dan juga tim CNN ingin mengucapkan tahniah ini kepada pelajar SPM Pro Max kan. Mereka dah dapat result. Betul. Alhamdulillah. Tahniah diucapkan. So mungkin walaupun apa juga keputusan pelajar-pelajar semua apa oleh anda semua tak ketahuilah. Anda semua dah buat yang terbaik. Okay, yelah. Bukan betul. Senang lah. Betul. Ingat SPM tu SPM tu bukan pengakhiran hidup. Itu betul, permulaan betul. Sebenarnya. Jangan salah. Betul. Nanti kan feras menonggeng. No. Relax. Okay. Benda dah jadi. Nanti boleh. InsyaAllah. Betul-betul. Mungkin yelah sebab mereka pun yelah dengan bau nak ni mungkin takutlah mereka ni lah terkesan lah dengan result apa. Tapi jangan bangkit balik. Betul. Jangan pernah putus asa walaupun urusan macam mana pun. Okay. So kami ucapkan tahniah dan semoga terus maju jaya juga. So tak dilupakan juga tulang belakang seorang kejayaan seorang pelajar ni ada wujudnya seorang apa guru, para pendidik, tutor-tutor yang bertungkul lumus nak pastikan pelajar dia ni boleh jawab dengan jayanya. Yalah, bukan senang kerja kelas face to face, PDPBR, kelas online. So alhamdulillah semua kami ucapkan tahniah lah dan terima kasih. So semoga terus maju jaya daripada semua. Okay, so malam ni kita tak nak ambil masa banyak. Kita terus minta Teacher Shira lah kita nak ni kan. Tak sabarlah tu. Tak sabar nak main quiz ke tu Cik Zu. Yalah tu lah saya. Okay. Yang nampak sini nak cakap ni jawab. Salam pun Cik. Sabar. Sat. Cik B. Cik B kita. Kau salam. Hai. Salam. Okay. Mungkin Teacher Shira boleh perkenalkan dirilah sedikit lah sebelum kita kupaskan topik kita pada malam ni. Okay, boleh. Okay. Bismillah. Okay, Assalamualaikum. Okay, sekali lagi. Okay, saya teacher. Okay, nama penuh Nur Syahira binti Muhammad Kamil ataupun orang lebih kenali saya terpanggil saya dengan Teacher Shira. Okay. Dalam bidang home tutor ni, saya start buat home tutor ni tahun 2018 bulan Mac. Saya ingat lagi permulaan. Okay, sebelum pada tu saya grad daripada universiti swasta dekat Selangor. Pada tahun 2016. Okay, sebelum tu adalah pernah menjadi guru praktikal di Sekolah Kebangsaan Seri Jeluk. Dan juga Sekolah Menengah Serendah. Tahu tak kat mana tu? Kat mana tu? Cik Zu tahu tak? Selangor. Duduk kat Selangor tapi kat mana? Dekat mana? Betul. Bapa makan dekat mana? Dia tu jauh lagi ni. Okay, kita bagi love lah dekat Cik Zu. Hello, gitu.
Maslam. Okay. Okay. And then, oh sempat lagi kita kan kita kenalkan diri. Okay, and then daripada situ, pas dah habis grad 2016, saya 2017 tu dah start mencari kerja lah. Tapi ada ada something, family matter. Saya stop start mencari kerja. Settle to set 2018, sebabkan saya keluar daripada universiti swasta yang bukan perguruan lah. Saya ambil pendidikan tapi bukan perguruan. So saya fikir macam, eh nak tunggu apa lagi? Kita kena move sendiri. So fikir-fikir balik, then saya stay dengan family. Misalnya kan? So nak macam mana nak dekat dengan family, dapat berbakti. Bukan orang kata duduk jauh tak dapat bakti. Boleh. Tak maksud dekat dengan family. Lepas tu, kena kerja kan. Cakap, tak boleh lah nak tunggu. So, why not kita move. Kita tengok macam, dekat saya duduk dekat sini, dekat Ian. Ian Kedah. Ha, cik orang Kedah lah. Siapa orang Tara tu? Mai masuk, mai masuk. Panggil lah. Like, comment, share. Like, comment, share. Okay, jangan lupa. Okay, and then. Follow tu jangan lupa. Follow yang penting, ya betul. Okay. Okay, next. Ah, dekat mana tadi ya, cik? Suono pula. Okay, so dekat. Betul. So dekat sini, dekat Ian ni agak, saya fikir macam, macam kurang lagi orang yang buat home tutor ni. Banyak pusat tuition. Tapi tak ada yang fokus betul one to one macam ni kan. So why not saya start? Daripada situlah saya start. 2018 tu saya start. Waktu saya start tu, mulut ke mulut saja sebenarnya. Mulut saja. Alhamdulillah. Lepas pada tu, ada seorang hamba Allah ni dia cakap, why not you buat flyers? Dia tolong buatkan flyers untuk saya. Alhamdulillah. Allah nak tunjuk jalan kan. Teacher Syirah tak ambil job dengan company lah. Kira teacher Syirah sendiri lah. Tak. Tak. Tapi sebelum tu ada juga kita buat kerja macam, okay saya family buat macam pagi-pagi dia buat masak, meniaga nasi lemak lah apa semua kan. So dekat situ sebelum dah tak ada kerja apa, so adalah juga buat goreng-goreng kan. Siapa nak makan mi sanggul goreng? Cik Zu tahu tak mi sanggul goreng tu apa? Mi goreng saya dah sanggul. Pernah makan mi sanggul tak? Sanggul. Mi sanggul pernah makan? Mi sanggul. Kan, kita mesti orang tahu mi sanggul. Mi sanggul kita panggil mi sanggul. Orang kena panggil mi sanggul lah. So saya ada buat goreng mi sanggul tu. Bihun goreng pagi-pagi before ni lah. Lepas tu duduk fikir-fikir, okay, why not kita move. Kita kena buat juga benda ni. So, saya buat. So, Alhamdulillah, bila dah siap flyers. Flyers tu tak sempat pun nak bagi. Saya post dekat Facebook, dekat group. Alhamdulillah waktu tu, dapat klien. Sudah start ke rumah ke rumah. Sebab kat sini tak ada tau, kurang. Tak jumpa lagi lah sebenarnya. Yang ada macam dekat Pekan lah, like Sungai Petani ke Alustar tu ada. Dekat Ian tu tak ada. So Alhamdulillah sampailah sekarang. Dan sekarang Alhamdulillah diberi rezeki oleh Allah, diberi kepercayaan oleh kita punya coach lah. Coach Muhammad tu untuk saya jadi. Sebenarnya saya menggantikan teacher Seriana. Teacher Seriana kita hari tu dapat baby kan. Untuk dia jadi mengajar English untuk tahun 4, 5 dan 6 sampai sekarang lah. Banyak saya dapat lah. Yelah daripada offline nak lompat ke online pula. Alhamdulillah banyak sangat. Sebelum ni cikgu berubah apa method daripada offline ke online, cikgu rasa susah. Macam mana? Ya, bagus soalan. Memang nak adapt tu balik. Sebab kita sebab student saya dah banyak offline. Saya dah try nak buat online. Tapi dekat sini kurang mendapat sambutan. Sebab banyak faktor lah. Di antara faktor kita confirm lah. Faktor yang pertama mestilah internet. Yes. Yang kedua gadget. Itu masalah. Internet, gadget. Antara dua tu. Sebab kalau daripada segi, yes betul, daripada segi payment tu saya tak mahu cerita lah. Bagi saya untuk payment offline lagi banyak daripada online kan sebenarnya lah. Tapi masalah dekat sini internet dengan gadget. Dan student tu sendiri yang orang cakap nak tarik dia orang tu, nak tarik mereka untuk ke online ni. Take time sikit lah. So bila diberi kepercayaan untuk masuk ke FOT ni, banyak saya belajar.
Banyak teknikal, masa method apa kita nak pakai, material apa tu banyak saya belajar. So banyak hikmah. Okay. Sebenarnya bukan nak bawa kita pada lebih susah, tapi sebenarnya dia apa yang terjadi tu membuatkan kita belajar benda yang baru kan. So dapat memberi manfaat lah. Inilah. So, menarik. Sambung macam ni siput Ustazah Wahidah. Ha, mi siput. Betul lah, mi siput Cik Zu. Saya tak tahu. Mi sagu sedap. Ha, tengok. Ikan dah masuk. Ikan dah masuk. Kak Ikan dia tak mi sagu. Nah, tu geng Kedah. Geng Kedah. Tengok geng Kedah dah masuk. Tak boleh ni. Saya kan. Geng Kedah, geng Utara dah masuk. Kena tahulah. Tapi tak tahu mi sanggul. Aduh. Saya tahu mi celup. Macam pernah dengar mi sanggul. Mi siput lain. Oh, mi siput lain lah. Kak Ika cakap, ha. So, siapa pernah mi sanggul? Siapa nak PM? Tiba siapa nak PM? Sama, sama sebab goreng juga. Cik Syirah boleh post tak? Sama sebab sebab goreng juga. Oh, saya kena tengok saya kena survey tak tahu ni. Saya boleh post untuk untuk Cik Zu sekarang saya boleh post. Post gambar je lah. Boleh eh? Aci lah. Tak apa. Nanti meleleh Leo. Okay. So menariklah Cici Syirah cerita tentang journey dia. So semoga terus sukses lah Syirah kan dalam ni walaupun bidang offline tu. InsyaAllah. Tengok Kak Ika. Tawaklah komen kita. Okay, so mungkin ha, dah boleh... lain pula topik. Topik Mi Sanggul. Let's explore Mi Sanggul pula. Explore tajuk kadu macam mi pulak. Okay. Kita nak explore tentang apa? Adjective kan. Let's explore with adjective. Okay. So, yes, let's explore with adjective. Kira boleh ilah kupas apa tu sebenarnya adjective? Apa yang pelajar sebenarnya perlu tahu berkaitan dengan adjective ni? Okay. Before that, sebenarnya tadi kalau you all perasan, you all notice, kita describe apa tadi? Mi kan? Mi sanggul. Ha! Ha! Kita dah guna something, a word yang kita dah untuk describe me tu. Ha, alhamdulillah kita tak ada topik. Alhamdulillah ya. So, mi sanggul. How you describe mi sanggul atau mi goreng ke mi siput tadi? Ha, tadi Ustazah cakap. Ustazah Wahidah cakap. Sedap. Ha, Kak Ika cakap sedap. So, sedap. What is sedap in English? Delicious kan? Ha, so, delicious ni. Ha, that one is an example of adjective. Ha, so adjective ni apa sebenarnya? Eh, baguslah masuk topik me malam ni. Thank you. Thank you pada yang komen. Okay. Boleh siapa yang komen ni boleh thank you. Lah. Mungkin ada kita boleh kupaskan dengan apa yang ada komen ni dengan tajuk pada malam ni kan. Kita boleh kaitkan kan. Alhamdulillah. Ha. Kak Ika, comel kuning teacher. Jangan ni ala puji pula. Comel kuning teacher tu bukan boleh kita describe adjective tu tak ke? Yes, very good. Ah, tengok ayat Kak Ika. Ayat Kak Ika, comel kuning. Kuning? Ha, what is, yes, what is comel in English? Comel, cute. Ha, cute. Kuning? Yellow. Yellow. Yes. Yellow. Cute. Ah tu Ustazah Wahidah dah bagi. Delicious, yummy, superb. Ha, dia bagi apa the description untuk me tadi. Itu dah maksud sedap kan? Ha, nampak sinonim untuk sedap. Ah, tak pergi belajar sinonim antonim pula. Lawan Bunda Moon pula tak pergi. Ha, jenuh. Tak cukup sejam. Okay. So, tak cukup sejam. Ha, boleh, kita tak ada masalah. Tapi kan, so ada bengkel. Okay. Okay. Teacher nak game. Ustazah, kita nak game. Kita ada quiz malam ni. Malam ni tak ada mentabuk. Alah, Ustazah, kita bersama mami. Okay. Tajuk mi ya, mula ya. Okay. So, kita sambung kan. Okay, adjective. So, tadi, from the words. Okay, from the words. Like delicious. Apa tadi? Cute. Yellow. Itulah adjective. Kind of adjective. Okay, so adjective ni is a word to describe noun or pronoun. Ha, untuk describe, untuk terangkan lagi pasal noun and pronouns. So nouns tu apa? What is nouns? Apa tahu nouns tu apa? Kita bagi
Thumbs up sudahlah. Ah, tak apa, saya belanja. Saya belanja mi sanggul goreng. Gambar sajalah. Gambar saja. Okay. Who knows? So who knows kita... nouns? What is nouns? So kita boleh bagi peluang pada yang menonton untuk jawab kat ruangan komen. Ha, siapa tahu nouns? Saya nak tanya dulu. Sebab kita tahu adjective is a word to describe noun ataupun pronouns kan? So kita kena tahu dulu nouns and pronouns. What is nouns? What is pronouns? So penonton boleh. Okay. Baik, siapa tahu? Nak order di MPP. Ada belajar ke belajar. Okay. Ha. So Zawi dia kata cute, beautiful, gorgeous. Ha. Banyak tu. Nak order BM tepi. I love you. Tiba-tiba. Oh, I love you. I love you too, Aziz. Ada peminat lah. Love to die. Oh, janganlah. Alamak. Please describe more about me. Ha. Cikgu Biha. Dengar betul-betul lah. Dengar betul-betul dah masuk. Ha. Dengar betul-betul. Cikgu Biha first kali mestilah ada dedication. Ha, someone yang dedication nampak. And then Cikgu Biha oh no, tu Cikgu Biha tu orang describe tu mesti senyum tu. Senyum tu, senyum tu. Cikgu Biha is famous. Ha, Cikgu Biha. Famous. Yes, famous. Ha, dia jadi TikTokers kan sekarang. Betul. Famous. Berapa belas K tu followers dekat TikTok. Ha, bolehlah follow dekat TikTok Cikgu Biha ni. Ni bukan, ni tak ada bayar free free. Okay, ada tak orang bagi tahu what is nouns? What is nouns? Mana nouns tak ada kau, okay. Alamak, macam mana dapat mie sanggur goreng ni? Tu lah, nampaknya simpan dulu lah teacher. What is nouns? Kan? Alamak. Apa terlayak liat je lah. Saya bagi teacher Syira lah yang jawab. Apa tenang? Pandai ya Cik Zu, pandai anda ya. Yeah. I like your style. Okay, nouns ni, okay. For example, tadi kita dah cakap pasal pasal diri saya tadi. You all cakap, you all cakap lah kan. You all cakap I cute. I kuning lah apa semua. Okay, me, myself. Saya ni dalam bentuk apa ni? Yes, Tak Zawai dah announce is kata nama. Yes, announce is kata nama. Ha, thumbs up. Tak Zawai dah nanti kita belanja pakai tak nak belanja. Belanja gambar aja. Bisanggu. Siapa tergi bisanggu tu jawab lah. Jodoh lah nak kena post. Tak ada masalah, boleh je. Tapi yang tak digoreng lagi lah, boleh. Tunggu habis bengkel dulu nak reward. Boleh. Wah, Cikgu dah minta reward. Okay. So, betul tadi Ustaz Zawaidah cakap nouns is kata nama. So kalau kita tahu nouns ni terbahagi daripada berapa kata nama. Kata nama ni bukan yang kata nama khas, it's not common common nouns, proper nouns, bukan yang tu. Itu kinds of nouns, types of nouns ni categories for nouns. Macam tadi you describe saya. So I, me, myself, saya dalam bentuk apa ni? People. Adakah saya? Yes, people. Ha, people tu one of category untuk for nouns lah. So people, okay, apa lagi? People, place. Ha, kita nak discuss apa lagi nouns? Ha, again? Mungkin. People. Saya dah jawab satu dah teacher. Tak, bagi yang kat apa yang menonton. Nonton, kita boleh so siapa yang tahu selain people. Kita tengok kat dalam komen. Okay, hello teacher Syira. Ni kawan saya ni, Fatin Syafiqah. Hai Fatin Syafiqah. Tu kawan saya juga tu. Kawan saya Fatin Syafiqah. Tu pun Tadi saya. Dia masuk. Zulia Haida Natasha. Okay. Fatin Syafiqah kawan saya pun buat home tuition Buat home tuition. Dia cikgu Tadika. Nampak okay Fatin Syafiqah dah bagi. Cikgu Fatin, teacher Fatin dah bagi animal. Yes. Betul. So people, animal. Okay, lagi. People, okay. Animal, place. Lagi. Please. Yes, place. Okay, betul. Okay, lagi. People, things. Animal, place and? Things. Benda. Yes, things. Dia banyak lagi. Dia ada idea, apa semua. Yes, betul. Betul, okay. Thumbs up, Cik Zu. Nanti kita belajar gambar saja. Okay, tolong. Okay, flora, fauna. Betul. Flora is plants apa semua tu kan? Itu betul. Kalau tumbuhan semua masuk bawah things. Thumbs up je. No mi goreng, no mi sanggul goreng. Dapatnya boleh, tak ada masalah. Okay. Okay. So
this adjective tadi describe nouns kan, so kita nak describe lagi pasal nouns, describe it wants to describe more on people, things, animal, place, ideas, ha, ataupun pronouns tadi, ha, sudah tadi nouns ni, pronouns pula teacher, apa, what is pronouns, okay go pronouns. Go pronouns. Saya tundukkan mata. Cepat, kalau dalam sama macam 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 Melayu. Belajar kalau dalam kelas tak tahu, dia kena tundukkan mata. Saya tundukkan. Saya tak nak. Mungkin siapa yang komen. Nanti ada pelajar. Hai Zuraini Aini. Cikgu Zuraini Aini. Oh tu mak saya. Hai. Terima kasih kerana. Oh ya kau ah. Puan Zuraini Aini omak ah. Bagus. Jadi thumbs up untuk anak tersayang. Ya. Yeah. Nanti mak Fatin boleh claim Mi Sanggol eh dekat ni. Ha. So teacher Fatin, teacher Fatin dah komen long ruler. So teacher Fatin dah bagi adjective untuk ruler dekat situ. Ha nampak dia describe more on things. Ruler tu things kan? Kan? What is ruler sayang? Pembaris cikgu. Ha, ruler tu apa cikzu? Pembaris. Ha betul, nasib baiklah. Okey tak apa, jangan jadi seorang yang pembaris sudah. Okey, bagus. Okey, gelap Jis. Ha, kena faham tu ada dua double meaning dekat situ. Okey, so apa tadi? Ha, tengok apa tadi. Saya nampak dia bagi adjective for ruler tadi. Dia describe ruler tu macam mana sifat dia, ha, so adjective is kata sifat, ha, okay, describe more on nouns or pronouns. Oh pronouns tadi apa, pronouns tu kata, yes betul Ustaz Zawida, kata ganti diri atau kata ganti nama, like okay macam saya perempuan, so kata ganti nama saya, yes, ha, teacher Syafiqah dah bagi he, she, it, ha, okay, ha, he, she, it, we, they, ha, are you, ha, thank you teacher Fatin, ha, okay. Itulah examples of pronouns. Ha. Okay, mungkin pelajar yang tengok. Ha, teacher Fatin tolong share. Tolong share. Tolong share pada students, parents. Ha. Share. Share lagi. Okay. Ha, share live. Ha, follow. Follow Cik Zu ni. Follow Cik Zu. Eh, salah. Eh, sinilah. Sini. Sini? Okay. Sini. Okay. And then, okay faham eh? So adjective is kata sifat. Okay, adjective tadi, okay for example macam dah dibagi tadi. For example, delicious, long kan? And then, what more? Some more? Apa lagi tadi? You bagi brighter, ha? Ustazah Wahidah bagi I'm brighter. Itu siapa punya tagline tu? Siapa tu? Ha, tagline siapa? I'm brighter tu. Mana? I'm brighter punya cikgu tak masuk ke malam ni? Hai teacher, hai Puan Zuraini Aini, ibu kepada Cik Zu. Ha. Ah, I'm writer, siapa punya? Cikgu, Cikgu Zaiju punya tagline ni, I'm writer. Ha. Cikgu Syira punya tagline. Cikgu Zaiju punya tagline lah, I'm writer. Cikgu Syira punya tagline. Saya, let's know more with Teacher Syira. Tiba, ataupun sekarang kita pakai let's explore more. Ha, let's explore more or banyak saya punya tagline banyak. Let's make it right. Let's explore more. Ha, banyak. dia nak lawan tutor professional Malaysia sebenarnya. Ha, kan. Tak boleh lah lawan tutor professional Malaysia. No, tak boleh. Okay. Tengah ready untuk bengkel esok tu. Oh, okay, faham betul. Cikgu Beha betul dia apa? Cikgu Zaiju tengah ready untuk bengkel. Betul lah esok dia bengkel kan? Okay, next. So, okay tadi ada long, delicious, cute, yellow. Okay, ini pun ada kategori juga. It comes with category, different categories. For example, long. Long ni kategori yang macam mana? Ha, what kind of adjective is that? Ha. Apa size tu agak-agak? Dia masuk kategori tau. Dia ada banyak kategori. Size. Yes. Very good, Cik Zu. Thumbs up again. Thumbs up. Macam nama thumbs up. Maksudnya, tadi dah dapat masuk. Tak boleh gambar. Kan? Tak boleh gambar ni. Kena post. Memang kena post makanan ni tu. Intelligent. Ah tu, teacher Fatih dah bagi banyak. Intelligent teacher. Fantastic teacher. Gloomy weather. Ah, nampak? Itu kita describe about nouns ataupun conditions ataupun things lah.
Ha, jadi macam tadi awak cakap long. Long tadi masuk ke size. So size. Size ni adalah kategori untuk adjective juga. So kita ada, okay, for example, kalau teacher tanya like intelligent. Ha, macam teacher Fatin cakap intelligent teacher. Dia describe teacher dia as an intelligent intelligent teacher. So intelligent tu kategori dia apa agak-agak? Character. Dengar tak cikgu? Dengar ni character. Okay, betul. Character. Betul. Character. Atau lagi-lagi. Ha, dia lebih tepat kepada kita panggil opinion. Pendapat. Pendapat kita pasal. Ha, betul lah character tu lebih kurang je lah. Ha, tapi yang paling tepat adalah opinion. Yeah, okay. Ha, so opinions. Maybe kita punya opinion rasa macam mana. Intelligent. Fantastic. Okay, pasal weather. Cuaca. Cuaca hari ni kita nak, opinion kita nak gambarkan yang macam mana. Gloomy, for example. Boleh eh? Boleh. So kita ada banyak tau. Kita ada, kalau macam selalunya saya akan ajar student, taklah sampai semua. Tapi yang selalunya penting-penting saya akan bagi, dia punya formula is QOSSC. Ha, itu yang untuk budak-budak sekolah rendah yang basic. Kita dah besar-besar ni, janganlah belajar basic saja kan. Dia banyak, dia ada 7 ke 8 macam tu. Ha, okay. So the first one tu kita boleh pergi ke quantity. Ha, ni kita boleh follow juga arrangement dia. The first one is quantity. Quantity yang macam mana? For example, I have 2 balloons, for example. 2 balloons. So quantity balloons tadi, balloon tu noun kan? Ha. So kita nak describe ada berapa nouns tu, ada berapa balloons tu? Satu. Two tu adjective. Ha, so adjective. Two tu is quantity. Yes, two tu adjective juga. Ataupun kita boleh pakai like quantifiers. Quantifiers pun boleh sayang. Quantifiers pun we can identify quantifiers as kita boleh katakan, sorry, kita boleh katakan quantifiers tadi sebagai quantity untuk adjective juga. Ah, kan salah cakap ni jenuh dia. Ha, okay. Orang banyak lah orang komen. Okay, kita nak. Okay, for example like. Yeah. Okay, saya tengoklah apa yang selamat datang lah yang pada baru yang menonton tu jemput tekan button share supaya kita dapat ramai lagi share ni tajuk malam ni ya. Mungkin ada pelajar-pelajar yang scroll tengok-tengok tajuk menarik lah adjektif. So mungkin diorang pun akan tengok juga kan. So mungkin Teacher Syira ada nak sambung. Betul. Yes, Chef. Ada, banyak. Kalau kita cerita dia banyak. Sabar lah, tunggu main kuis tu sekejap. Cik Zee tak sabar. Tunggu. Sabar, tunggu kita ada. Okay. So dia banyak, dia ada opinion. Betul. Sabar, sabar. Okay. So dia ada opinion, dia ada quantity, dia ada size, shape. And then, ha, macam tadi, you all cakap yellow, color kan? Ha, color. And then we have material. Ha, material dia. Dia diperbuat daripada apa? Plastik, wooden, apa-apalah. And then purpose, dia digunakan untuk apa? And then kita pun ada dia origin, dia berasal daripada mana. Ha, for example, like Malaysian punya ke. Okay, faham eh? Ha, banyak categories of adjective ni. Wow. Ha, okay. And then sometimes student, masalah students is depa is mereka lah. Okay. Ha. Mereka suka pakai arrangement dia tu. Dia tak letakkan dalam arrangement yang correct. Like, okay, for example, I give you contohnya kita nak describe balloons. Okay, balloons tu dia warna biru, blue. Okay, dia ada 3. Okay, ada 3 warna biru. And then balloons tu bentuk dia bulat. Dan balloons tu besar. So, the adjective is, okay, listen. Adjective is big. Betul tak? Big. Okay, blue. Quantity dia 3. And then round. Round. So kalau kita nak buat ayat, if we want to make a sentence, okay, macam mana kita nak susun tadi? Cuba tengok. Siapa nak cuba? Nouns kita adalah balloon. Ha, Sazawi dah cakap many balloons. Ha. So macam mana kita nak susun benda tu dalam ayat? Cuba, siapa nak try? Ni siapa dapat betul ni? Betul, saya belanja, saya hantar mi sanggul yang tak digoreng lagi lah. Ha, satu sanggul je lah. Okay, ada, kita boleh ni ada siapa? Okay. Kita ada Cik Puan Wafa, kita ada Ustaz Zahidah, mungkin Cik Fatin. Mungkin siapa lagi yang tengah menonton ni boleh tolong
komen, try jawab. Benak tu, kita Syirah nak banja okay. tu. Yellowish rambutan. Betul. Okay. Again, kita repeat eh. I repeat. Okay, nouns kita, we want to focus on nouns. Nouns kita, balloons. Okay, we have three, blue, round, big. Macam mana nak susun ayat ni? Pernah terfikir tak? Ke you all main tulis je? Pernah tak? You all fikir? Saya pun terfikir. Ke macam, ke main hentam sajalah. Asal kau orang janji faham sudah, hentam sajalah labu. Entah je lah, jadi berkata cikgu tak tanda betul saja. Macam nak susun tu? Ada siapa yang tahu boleh jawab di ruangan komen tu. Okay, teacher Ustazah Wahidah ada jawab three round big balloon. Three round big balloon. Okay, Ustazah nak tepat dah tu, nak tepat dah, tapi kita macam nak kena corner sikit ya tu, nak kena corner sikit tu. Mak cik Izu dah gelak. Ibu tak nak try jawab ke? Three round big balloon. Ibu? Ibu nak suruh ibu jawab. Ibu tak nak jawab. kita ada tuan Cikgu Romlah Muhammad blue balloon. Blue balloon. Betul. Blue balloon. Tapi tadi ada empat kan? Two round blue. Cuba buat one sentence by using all of the adjective. Ada empat-empat tu dalam satu sentence. Three big blue round balloon. Okay, sikit lagi. Cikgu Puan Romlah, sikit lagi. Three dah betul. Big blue round balloon. Kita boleh usah apa Cikgu Romlah pun. Alah, nak misanggul. Kita tak ada limit answer Semua boleh jawab je. Cikgu Romlah. Sampai cici. Boleh. Tak salah pun betul. Tapi kena ingat balloon tu kena duduk kat belakang lah sebab kita nak describe dia kan. Kenapa? Kita boleh tadi kena describe the balloon. So nouns. Boleh tapi kita nak describe nouns. Tak banyak sangatlah case yang kita duduk depan. Ada saja. Okay, kita ada Ustazah Wahidah jawab three round balloon. Three round big blue balloon. Tak sama Indah, sikit lagi Ustazah Wahidah, sikit lagi. Okay, untuk Cikgu Romlah. Okay, Cikgu Romlah. Three, dah betul. Alamak. Bagi clue cikgu. Okay, ingat susunan. Susunan dia banyak tapi based on yang saya dah bagi tadi. Okay, first yang akan datang is Q. Quantity. Quantity first. And then opinion. Opinion saya tak bagi tadi. Saya tak bagi. Opinion. And then S. Size. Another S. Shape. Lepas tu baru color. Susunan yang saya bagi tadi ada empat saja. Saya tak bagi opinion. So, dia akan susun first. Quantity. Size. Shape. Color. Quantity. Size, shape, color. Go. Saya nak bagi jawapan ni. Quantity, shape, size, color. Quantity, three. Size. Teacher Fatin. Two heart shape of pink balloons at the wonderful birthday party. Dia bagi banyak tu dalam ayat tu saja tu dah banyak tu. Bagus. Very good Teacher Fatin. Thank you. Teacher Fatin ni. Okay, kita bagi mash love lah. Bagi love. Tak, Teacher Fatin tu BFF saya sebenarnya. Nanti Teacher Fatin boleh claim ni lah. Habis lockdown ni. Dina tu Okay. Teacher Fatin dah bagi ayat tu dah banyak tu. Adjektif dekat situ. Wonderful. The heart shape. Pink. Three. Big. Round. Blue. Balloon. Betul ke tu? Betul ke tu? Betul ke tu? Yeah! Ustazah Wahidah! Akhirnya! Ustazah Wahidah! Perjuangan. Habis live! Bagi alamat ni betul tau? Ni betul? Serius Ustazah Wahidah betul Serius lah. Mi sanggul tapi tak digoreng lagi lah. Serius lah. Saya yang sebagai host.
Bukan saya pun membantu. Host, tak apalah host, hari lain je lah. kita bagi kat Ustazah dulu. Bajet dah tak ada, bajet dah tak ada lah untuk host. Ha. Sorry lah. Kita dahulukan siapa yang jawab yang betul. Okay, menarik. Okay, next. Okay, kita, okay dah pukul berapa dah ni. Okay, jom kita main game nak. Okay. Penting pula main quiz. Buat aktiviti ni, quiz ni pun antara aktiviti yang kita boleh buat lah untuk pelajar-pelajar, untuk orang lebih. Boleh. Oh, kejap eh. Sebelum kita nak pergi quiz, lupa saya. Actually, fokus kita, okay, adjektif ni, tengok tajuk lah. Tajuk, let's explore more with adjective kan. So, adjective ni bukan yang tadi saja tau. Dia ada lagi. Ha, comparative and superlative adjective. Apa tu cikgu? Saya tadi dengan nama zikir panjang. Zikir panjang cik Izu kita. Allah masya. Selawat. Saya ni Allah. Macam welcome back to school. Dah lama dah tak sekolah. So tak ada. Kena buka balik ni. Pergi buat solat hajat dengan solat istikharah dulu untuk dapatkan jawapan. Boleh. Kita boleh terangkan apa tu comparative. Okay. Comparative. Ha, three times I repeat. Okay. Comparative. So, kita ambil satu word. For example, tadi kita ambil macam Ustazah bagi long. For example, long. Long, okay. Itu adjective kan? Kalau kita nak compare with another adjective. Another noun. So, comparative ni kita kena tahu lah. Comparative ni kita guna untuk compare between, okay, one noun to another noun. Contohlah, for example, you have different measurement untuk tali lah. You ada tali. Saya tak ada pula tali. Tali tu, okay, tali A panjang. Tali B lagi panjang dari tali A. Ada tali. Pandai anda. Anda memang pandai lah Cik Zu. Tapi ingat walaupun apa pun anda buat Cik Zu, anda tak dapat Miss Anggol eh. Saya ni duk bodek dari tadi tak dapat. Okay, boleh? Okay, so for example, rope A and rope B. Rope A tu dah panjang. Tapi rope B lagi panjang. Dia jadi macam mana kalau kita nak ni? Bertuah punya anak. Ha, tengok Mak dah cakap bertuah punya anak dah. Ustazah Wahidah happy. Ustazah sonok Ustazah Wahidah. Kalau saya kena pergi rumah ni, yeay, lebih sanggul. Tak, saya bagi satu sanggul je untuk Ustazah satu je. Jangan kongsi dengan siapa. Tak boleh kongsi. Okay. Tahu. Kita ada pun, kita sebelum tu, kita ada apa, Cikgu Akin, Assalamualaikum teacher yang comel dan Cik Zul yang manis. Aduh. Ni pun aduh, comel. Mak. Aduh, Cikgu Akin. Allah, Cikgu Akin. Aduh, baju dah lah. Tak muat lah ni, makin tak muat. Okay. Kita back to balik topik tu. Okay, tali. Kita kena ada tali tu. Measure. Okay. So, rope A is long. Okay, adjective dia long kan? Ni tadi Aziz. Aziz. Ha, tengok tersebut nama Aziz. Terbatuk kawan tu. Sorry, Cik Su. Kan dah silap sebut. Silap. Tertukar. Okay. Cik Zu. Tadi kan Cik Zu tanya, boleh tak kalau noun zuk depan? Ha ni, ayat dia dah jadi noun zuk depan. The rope is long. Nampak tak? Rope dah jadi ke depan. Kita describe rope juga, noun juga. So, okay. Rope A is long. Kita nak buat rope B lagi panjang. Jadi dia akan jadi rope B is longer than rope A. Okay. So itulah comparative. Kita compare antara dua. Yang mana yang paling, contohnya yang paling panjang ataupun paling pendek kan. Ikutlah kita nak compare, kita nak fokus yang mana. So untuk comparative, ingat eh, ini rules dia. Okay, comparative rules dia kita kena tambah ER. Lepas tu kita tambah than kalau kita nak bandingkan. For example, okay, just now I told you about long. So, longer. Dapat eh? Longer than. Rope. Okay, for example, rope B is longer than
Rope A. Ha, longer. Kita punya nak rrrr tu kan. Longer. Dia longer je. Relax je kan. Tiba teacher saya sebut longer. No, no, no. Relax saja. Longer. Okay, okay. Naik. Okay, Ustazah Wahidah okay, pun ada. Dapat? Ada itu rule. Dapat. No rule. Oh, okay, okay, okay. Dah ada terangkan long, longer, longest. Kalau longest tu teacher Syirah tak boleh guna kan? Ha, longest tu sayang, itu superlative. Teacher Syirah is better than teacher Fatih. Amba teacher Fatih dia punya ayat kembang lagi tak muat lah. Tu saya cakap, habis lockdown ni. Habis lockdown, teacher Syirah yang kena. Lagilah baju air ni. Okay, okay. A longer than B. So kita ada komen daripada okay, Cik. Sorry. Saya lek. Cikgu apa daripada Roraj, D is yellow balloon. The yellow balloon is mine. Kita ada Cikgu Romla, A longer than B. So kita B is longer than B. Aziz and Zoom most wanted. Why you dah komen. Okay, okay. So Teacher Syirah dah sambung. Okay. Boleh? Dah. Ah, minta maaf lah. Line tu dia suka cemburu sikit. Jealous betul line ni. Minta maaf lah. Okay. Apa tadi? Okay, so first rule kita nak main quiz pukul berapa? Quiz kejap ya kan? Okay. Long, dia jadi longer. Okay, ER. Lepas tu ada then. Okay. Next, okay. Kalaulah, okay, tak nak lah. Kita tak nak sentuh lagi. Kita masuk superlative boleh. Okay, superlative adjective. Tadi, kalau comparative, kita compare between two, betul, between one saja kan, satu dengan satu yang lain, ada dua saja kan. Okay, kalau superlative, we compare more than three, lebih dari tiga. For example, macam rope tadi, tali tadi, saya tak beri contoh kat sini. Okay, rope tadi, A panjang, B lebih panjang dari A, C lagi panjang. So macam mana kita nak buat, Okay, listen to my sentence. Okay, the sentence dia akan jadi macam ni. Rope A is long. Rope B is longer than A. Tu dia nak banding dua. Okay, rope C paling panjang. So it will be rope C is the longest. Dapat? Got dapat. It? Ha, dapat tak? Ha, dapat. Jadi long. Long and then longer, kita tambah ER. Bila kita nak bandingkan antara dua, kita tambah ER and then kita tambah perkataan than tau, THAN. Kalau kita nak banding. And then superlative tadi, dia dah jadi the longest. Longest, L-O-N-G-E-S-T. Longest. Okay, depan tu kita tambah apa? The. Dapat? Yeah. Dapat rule dia tak? Okay. Okay, dapat, yang lain clear eh? Haa, Cik Fatih dah komen, comparative versus superlative, yes. Okay, next, okay. Okay, next dia akan jadi apa? Okay, satu lagi rules, another rules yang kita dapat. Tadi kan rule yang tadi, untuk syllables, just one to two syllables. Okay, apa? What is syllables? Syllables is suku kata. Okay, suku kata yang macam mana ni? Macam, for example, long. How many syllables for long? Syllables, suku kata. Dapat tak, long. Ha. Satu. Ha, long. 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 Yes, long. Satu. Satu. Ha. So, if it just one syllable, kita follow rules tadi. Tambah ER and then. Tambah EST, lepas tu ada the dekat depan dia. Dapat eh? Okay. Dapat. Next. Okay. Next. Kalau dia more than two, within it's two or three syllables. Okay. For example, I give you one word. Intelligent. Intelligent. Ha. Dapat tak? Line okay ke? Intelligent. So maksudnya kalau kita tak boleh tambah ke cikgu? Kata ER, intelligent. Ha. Yes. Good question, Cik Zu. Okay. Intelligent. Dia more than two or three syllables. Intelligent. Four syllables. So, tak boleh tambah. Cannot add ER. Cannot add EST. Tapi the rules will be like this. Comparative, dia akan jadi, dia tambah more. More. It will add more to the adjective. So, it will be, okay, for example, Cik Zu is more intelligent than teacher Syirah, for example.
Dapat? You got it? Dapat, dapat. Okay. Okay. Next, seronok tu. Next. Okay. For superlative. For superlative, we add, nah, kita tak boleh tambah ES. So, we add most dekat depan dia untuk yang panjang ni. Boleh? So, it will be, okay, for example, Cik Zulaika is the most intelligent student in her class. Oh. You got it? Got it, teacher. Ha, dapat tak? Dapat tak? Dapat, dapat. Okay. Ha, macam teacher Fatih komen. Students, please do not get confused between then and then. Okay, so jangan confused di antara then and then. Both, ha, kita same pronunciation. Then, then. Ha, tapi, it just as lain. Different spelling tu. T-H-A-N, T-H-E-N. Okay. Dapat eh? Jangan confused itu. Thank you, teacher Fatin. Okay, next. Dah ready for the quiz? Kita ada berapa minit je lagi ni? Saya tarik nafas. Saya kena jawab. So, audience ready tak? Audience, penonton semua ready? Cikgu-cikgu, ibu-ibu, bapa-bapa, pelajar-pelajar semua ready nak jawab ni quiz ni? Eh? Ah, saya macam macam nak nyanyi dia Cik Zu. Tak sabar dah nak jawab apa quiz ni. Okay, so ada kita ready. Ready, Siap Academy ready. Lagi-lagi. August. So ready ke Syirah jom. Kita tak okay, kita so here I have mana dia? Nampak tak? Allah tu keluar sayang. Ya Allah, kantoi. Oh. So this one. Okay. Oh, ready. Ready. Okay. So here. Cepat-cepat. Gunung Jerai is the most beautiful place in Malaysia. Ha, dia tarik je Gunung Jerai juga. Ha, Gunung Jerai. Okay. Very good. Cepat-cepat. Ah, Gunung Jerai tu behind my house je. Behind. Yeah, memang belakang. Ha, cantik lah. Saya kena pergi mati Syirah lah nanti. Saya nak, saya tak, walaupun saya ada ni, saya tak kena pergi. Yes, you have to come here. Okay. So, kelas pula nak panggil. Ha, terkeluar. Ini legend ni whiteboard ni tau. First whiteboard tau. First whiteboard yang saya dah. Banyak yang colour. Okay, so here, I have different colours of different colours of envelopes. So, I want you to choose an envelope. Apa-apalah colour yang you all minat, you all suka. So, dekat dalam tu ada question. So, jawab. First, kita dah start dengan Cik Zu dulu. We start with Cik Zu dulu. Boleh tak? Saya? Okay, saya akan mewakili untuk yang pertama ya. Saya nak pilih colour. Oh. Okeylah, saya tolonglah. Kita pilih colour red. Merah. Red. Okay, red. Ready? Are you ready? Kelas pula cakap. Jawab quiz dapat donut di apple ke? Pandai ya, Zaza eh. Lebih apple pula. Nak hijau. Hari tu dah belajar mutabak lah. Nak hijau. Okay, kejap lagi eh. Okay. Okay, dalam. Okay, actually. In this envelope, kita ada different kinds of question tau. Dan question ini pula, sekejap lagi kita akan jawab, kita akan tahu dia punya rules. Okay. Are you ready, Kak Zu? Ready. Okay. The question is. Ta-da! Can you see what this? What is the comparative as what positive? What is the comparative for red? For red. Hai, pilih color red, tiba-tiba jawab macam berkenaan red. Ah, itu soalan red. So what is the comparative and superlative adjective for red? Ha, agak-agak jawapan dia. What's the answer? Ada orang nak tolong Cik Zu tak? Saya sebagai pelajar kalau dalam kelas online, saya akan tutup kamera. Kalau atas anda diam. Kalau dalam kelas ni, saya akan tunduk. Saya bagi saya bagi peluang pada penonton. Kan saya pun tutup kan? Ha. Okay, ada orang yang boleh tolong tak? What is the comparative and superlative adjective for red? Okay, Ustazah Wahida, Cikgu Akin, kita ada. Cikgu Fatin, siapa lagi kita ada? Mungkin boleh komen, bagi jawapan, beri jawapan. Ataupun pelajar-pelajar. Saya dah lama ni tak jadi pelajar, lupa. Ini jadi pelajar bila tak jujur. Kita link dengan YouTube kan? Dalam students ada tak kat YouTube tu? Please help Kak Zu. Okay, kita bagi jawapan Kak Zu boleh tak? Saya dah left juga, janganlah. Jangan gini semua. Nanti nak ke saya.
cikgu. Kalau kalau dalam jawab exam saya mungkin tinggal kosong lah. Saya tak tahu lah. Saya kosong. Okay, tips ya. Untuk jawab senang je. Kalau nak nampak kita pandai, kita memang kita pandai. Nak nampak macam jawab soalan, salin je balik soalan tu. nampak pun soalan macam tak pernah buat. Soalan tu selalu buat. Makan usaha. Okay. Kita tanya ustazah minta jawab. More red and more red. More red and most red. Okay. Ustazah. Thank you. Sebab cuba. Thanks for try to answer the question. Fatih Jafiqah. My shirt is more red than your shirt. Betul lah tu. Agak-agak. Okay. Should we use more and most untuk red? Betul tak? Bagus kan untuk jawapan? Satu suku kata. Okay, bagus. Okay. It's just one syllable. Bagus. Ingat apa-apa teacher ajar tadi. Bagus lah Cik Zu ni. Okay. But, okay betul. So, dia boleh tak nak jadi more red? Boleh tak dia nak jadi more red ataupun most red? Cik tak sedap je ayat dia tu. Oh, cik tak sedap je kan? Cik tak rasa lah misanggu tu, tak rasa lah. Okay, so the answer is actually, apa dia? Comparative, red will be? Orange. Wandai je. Asal you tukar colour dia? No. Okay, red will be redder. Redder, tiba. Redder. Okay, for superlative, it will be reddest. Okay, you, tapi look at the spelling juga. Macam mana kita nak eja ni? Okay. Okay, it's actually R. Okay, for comparative, redder kan? R-E-D-D-E-R. Macam terbalik lah. Redder. No, R-E-D-D-E-R. Okay. Nampak tak? Kenapa? Soalan ni bagus eh. Why D? The D. The letter D, dia kena double. Sebab dia colour. No, how sayang. How to spell teacher. How to spell teacher. Okay. R-E-D-D-E-R. Tapi rapat. Rapat lah teacher. Ke jarak? Rapat. Okay. Yes. R-E-D-D-E-R. Yes. Redder. Okay. Sebab apa kita ulang D tu? Why we repeat the D? Because. Okay. Ni susah sikit nak. Ni. Dengar betul-betul. Itu Cik Biha punya. Itu Cik Biha. Why did you explain? Okay. So. When okay, tengok dekat E dekat sini. E tu short vowel tau. Short vowel. So, kalau dia short vowel, okay, last kali macam for example R-E-D. D tu consonant, betul? Sebelum, before the consonant, okay, you jumpa, you meet with the short vowel. E. Kan, dia jadi eh. Short je. Dia short dengan long ni lain. Satu dia punya E, satu dia punya E. Macam A kan. Satu lagi dia punya A lah. Lain short dengan long vowel ni lain. Panjang kalau kita nak cerita short dengan long vowel ni. Tapi kena ingat kita kena tahu short vowel. Bila kita jumpa short vowel and after, okay. Hujung dia, okay. Before the letter consonant tadi, kita jumpa short vowel. Red kan? R-E-D. T tu consonant. Before the letter D is vowel, short vowel. So, kita kena ulang balik. Repeat the consonant. Pening ke dapat? Dapat ke dapat sangat? Tiba. Dapat. Okay. Okay. For example lah, teacher bagi another example. Kalau ada siapa tahu boleh komen lagi. Okay. Oh, teacher Fatih, you are amazing. Okay, thank you. Okay, for example, the word bad. The word bad. B-A-D. Bad. Bad. So tambah D. Bad. Sorry sayang. Sorry. Bad tak boleh masuk. Sorry. Teacher salah lah pula. Okay, teacher ambil sad. Sad. S-A-D. Sad. Okay, sad. Okay, end with D. Before letter D is short vowel. So D tadi pun kita kena ulang.
So dia jadi sadder. S-A-D-D-E-R. Okay, okay. Okay, for example, another example like thin. Thin, kurus, nipis. T-H-I-N. Thin. Okay. Kita so, tambah. N. T-H-I-N. Okay, before N is I kan? I. So, itu short vowel tau. Short vowel. So, N tadi kena repeat juga. So, it will be T-H-I-N-N-E-R. Untuk comparative. Untuk superlative pula, repeat juga. Okay, tapi tambahlah E-S-T. We add E-S-T. For example, T-H-I-N-N-E-S-T. So, okay. Sad. Tadi, okay. Just now, sad, sadder, saddest. Teen, teener, teeners. Dapat? Ah, tapi dapat. Jangan lupa. Jangan lupa then. Untuk comparative, macam mana pun dia tak akan lupa, dia tak akan tinggal then kalau dia nak bandingkan dengan siapa-siapa. And then superlative, dia tak akan tinggal. Okay, dia tak akan tinggal kawan dia the. Kalau dia nak buat perbandingan. Dapat eh? Okay, okay. Dapat, dapat. Okay. Okay. Next question. Yeah. Okay. Faham eh? First, okay. Saya nak audience pula. Audience tadi. Berpeluh dah saya first question. So tadi ada cikgu kita nak hijau, green, green. Oh hijau eh. Okay, green. Nah, boleh, boleh. Okay, setuju eh? Green. So, eh, green ini. Tapi sebabkan cikgu Akin dah pilih, cikgu Akin ada lagi tak nak jawab ni? Yes. Ah, cikgu Akin lah kena jawab. Cikgu Akin ada ketak tu. Lagi. Okay, Zoo okay, is thinner than Aziz. Okay. Saza Waida. Ayat dah betul. Cuma dekat than tu, dia jadi T-H-A-N. Ah, T-H-A-N. Okay, so green. Cikgu Akin ada ke tu? Then compare. Ha. Belum? Ah, betul kalau kita nak compare, kita pakai then. T-H-A-N. Okay, this is the question. Mana Cikgu Akin? Terbalik, Cikgu terbalik. Akin ada tak? Terbalik, terbalik. Ya Allah, ya Allah. Sorry, sorry, sorry. Saya tak lupa. Okay. Kita beri sikit, sini sikit. Okay, soalannya. What is the comparative adjective for expensive? Okay, what is the comparative adjective for expensive? Okay, audience, go audience, go audience. Cikgu Akin ada tak tu? Cikgu Akin ada tak? Cikgu Akin. Cikgu Akin yang pilih ni tadi kan? Cikgu Akin Asufi. Oh, tak ada. Siapa nak boleh jawab? Boleh, boleh. This more that. Ha, ada tak yang jawab? Ada. Tak ada lah tu. Okay. Alah, kenapa tak jawab ni? Boleh try, tak boleh try. Kita sama-sama belajar. Soalan. Oh, soalan. Soalan. What is the comparative of for expensive? What is the comparative for expensive? Okay. Expensive, comparative dia apa? Comparative. What? Oh, tunjuk soalan. Add more. Eh, kejap saya teringat ni. Internet lambat teacher. Okay, tak apa. Cheaper. Romla cheaper. Oh, internet lambat eh? Internet tak teacher cik. Lambat eh? Teacher, mungkin teacher ni. Cheaper, cikgu Romla. Mercedes is the most expensive car in teacher Syirah house. Hus. Sudah. Teacher Fatih. Jauh betul. Okay. Teacher Fatih dia pakai the most expensive tu. Most expensive. Okay. Tu dah jadi superlative kan. Tapi bagus lah. Dia bagi contoh. Car is more expensive than motorcycle. Yes, betul. So the answer is more expensive. Okay. Dia tak boleh jadi expensiver. No. Because it has how many syllables? Expensive. Three. Okay, dapat. Okay, faham. Okay, dapat, next dapat. Question. Berapa soalan lagi ni nak jawab ni? Ustazah Wahidah selain ajar bahasa Arab, dia bahasa Inggeris pun. Terah, Ustazah ni. Aduh. Banyak ni makanan dekat rumah dia ni, Cici Cina. Saya cakap boleh lah tak saya datang. Boleh share up. Dua sanggul eh. Boleh buat dua sanggul eh. Okay. Last boleh? Kita last. Last. Audience? Last. Audience nak lagi nak warna apa? Nak continue komen. Teacher. Nak. Okay, nak. Okay, continue. Okay. Jangan. So, nak apa lagi? Okay. We have orange, yellow, pink, black and blue. What color do you want?
Blue Ocean. Nah, Ustazah Wahidah cakap nak Blue Ocean. Blue Ocean. Blue. Oh, nak blue, blue. Ah, tengok terbalik lah teacher. Ah, blue lah CMM kali blue kan? Haa, awak pilih. Okay, ready Ustazah Wahidah. Ah, teacher Fatin nak pink. Kasih bawa keluar dua-dua soalan teacher Fatin bawa besar pink. Okay. Ready? Ready, ready. Internet. Mona is the Mona is the dead participants in the exploration competition. Okay, Mona and then tu jawapan dia dah bagi brave. Tapi brave dia akan jadi apa based on the sentence. Mona is the participants in the exploration competition. Superlative. Okay, jadi dia jadi apa sayang? Jadi apa kita okay, kita tengok. Ah, betul. Dia, Allah masalah sahabat. Ha, jatuh kah? Sabar. Okay, dia akan jadi apa? Technical. Isu technical ya. Biasa. Ha, dia akan okay, jadi. Dah. More. Braver. Is that true? Okay. Ah, is that true? Braver. Okay, look at the sentence. Okay, ada word the dekat sini. Ah, ada tu. Ah, teacher Fatih dah cakap tu. Yes, oh, bravers. Yeah. Ha, okay. Ni ada satu lagi rules. One more rules. Okay, look at. Eh, tu macam kedat je. Zulaika Nabila tu siapa eh? Join sekali. Jadi yakin kena. Ustazah Wahidah jawab raver. Ustazah nak buat raver ke salah? Jangan it's bravers. Betul. Yes, that's correct, teacher Fatin. Okay, tengok eh. Okay, saya kena tunjuk macam ni. Ha, okay. So, kita ada perkataan the. The tadi kan kita guna untuk superlatif. Jadi, superlatif kita tambah EST. Okay. Nampak tak perkataan brave dekat sini, perkataan brave ni pun dah berakhir dengan E. When the word end with E, when the adjective end with E, kita tak payahlah nak apa, nak ni dah. Kan kita tambah R je lah ataupun ST dekat dia. Dapat? Dapat. Ah, janganlah kita pergi buat lagi braver, for example B-R-A-V-E. Lepas tu pergi repeat lagi E-R. No need. Okay, just add R. Ataupun kita drop E, kita buang dulu E, kita tambah lain R. Dapat? Dapat. Ataupun kita buang E. Okay, kita buang E and then we add E-S-T, for example. Okay, sebab ada student yang buat tau. Dia jadi braver. Dia jadi double E. No. Itu rule dia. Okay, dah. Dapat. Okay. Ada yang nak soalan lagi kah? Ah, saya tak ada masalah. Betul, tapi masa sangat mencemburui kita, teacher. Itulah masa sangat cemburu. Dapat hadiah ke teacher. Siapa yang dapat jawapan betul ke semua tu? PM Teacher Shira yang PM Cik Zulaika ya. Saya pun tak dapat. Sini Teacher Shira. Tapi kita dah bagi love banyak tadi. Bagi love kasih sayang. Bolehlah. Yang menjawab tu nak tak bagi love je lah. Love. Bolehlah. Love. Ting. Wing pun ada wing. Okay. Saya dengan dua mata tertutup. Mungkin ada nak jawab soalan apa daripada tu mungkin boleh PM personal lah kot. Pelajar-pelajar yang madu kan. Banyak. Banyak sebenarnya. Kan kita nak explore more and on adjective kan. So mungkin nak lagi tahu lagi menarik tu. Dah teacher Syirah buat soalan tiga ni tengok. Nah, cikgu-cikgu Saza pun semua excited nak jawab. So mungkin pelajar-pelajar, mungkin cikgu ada adik, ada anak ke, boleh lah. Kan? Kita explore lagi dengan Cik Syira nanti kan. Betul. Menarik. Betul so sangat. Saya pun malam ni rasa ni. Faham tak apa malam ni? Macam mana? Uish. Tahu. Tiba-tiba. Tahu pasal adjektif lepas ni. Nanti mungkin dengar cantik. Comel ke semua. Adjektif Teacher Shira ajar. Yes, very good. Dia suara dia banyak lagi. Tak apa. If you want to know more, kalau nak tahu lebih lah, nak kena buat apa tu. Boleh masuk ke? Nanti kita. Okay. So, semoga. So, semoga malam ni apa yang Teacher Shira ni dapat bermanfaat lah kepada yang menonton. Mungkin ibu bapa kan. Boleh mungkin buat aktiviti kan dengan anak-anak kan. Dekat rumah kan. Sekarang PDPR kan. Betul. Banyak aktiviti boleh buat. Betul. Salah satu jawab soalan ataupun mungkin boleh. Ya, banyak benda yang kita boleh gunakan keadaan sekeliling ni. For example. Okay, kita masuk sikit.
For example, untuk parents, for parents dekat rumah tu banyak benda you boleh describe. A lot of things, a lot of nouns around you. For example, kita ambil satu je lah, food, makanan saja. For example, ha, budak-budak selalu cakap kan, wow, yummy, tasty, dia cakap, tasty, this is so delicious. Ha, itu. Tu pun dia dah keluarkan adjektif dia dah. For example, you beli ice cream dekat dia kan. So, mungkin you boleh katakan, describe ice cream. For example. Ha, kan? Banyak. Ha, banyak aktiviti parents boleh buat. Betul, ya. Sweet. Ha, sweet seperti siapa tu? Sweet as Cik Zu lah. As sweet as Cik Zulaika. Ha, tengok, ah, seronok tu, seronok. Tak macam macam tak boleh, tak nak habis lagi je. Kalau tak, lagi lah kan. Saya tak ada masalah. InsyaAllah tak ada masalah. Okay, mungkin so ada sebelum kita mengakhiri ni, mungkin ada kata-kata penutup lah untuk topik kita pada malam ni daripada Teacher Shira. Okay, so sebenarnya there's a lot of things, a lot lagi, macam-macam lagi dekat dalam tajuk adjektif ni saja. Kita tahu adjektif one of a parts of speech kan, memang banyak. Jadi, okay, so class, Diva, so class. Sorry lah, saya suka tersebut perkataan Diva tu kan. Saya pun memang tak belajar tentang tajuk malam ni. Hari tu siapa ya? Bro Uzai ke? Dia suka juga tu, Diva kan? Lebat. Nanti bila-bila nak kena ajak jugalah dia live. Semua, semua kita ajak. Aziz sekali kita. Duduk satu ni. Okay. So if you want to know more, to explore more, explore more. Okay, don't forget apa. Ah, tomorrow and the day after tomorrow kita ada bengkel tau sebenarnya. Ha, macam-macam cikgu yang je akan share. Ya. Yeah? Bengkel apa? Bengkel apa tu? Saya pun okay, macam nak join walaupun. Ha, nak join ke? Oh, cepat boleh join lagi. Okay, last call. Last call. Nak tahu lebih ke? Okay, nak tahu lebih ke? Okay, kita ada. Okay, we have bengkel best. Okay, untuk tahun 4, 5, 6. For year 4, 5 and 6. Okay. Tema kali ni. Tengok. Team dah kongsi tu. Thank you. So, tema kali ni ialah Impactful Explorer Edition. Ha, so jom kita explore ramai-ramai bersama empat lagi speaker lain. Kita ada Cikgu Biha untuk matematik. Bunda Mun, Cikgu Mona untuk bahasa Melayu. Kita ada Cikgu Zaiju untuk sains dan Teacher Shira lah saya untuk English. Ha, nak explore banyak lagi. Banyak lagi kita nak explore. Hari malam ni pun kita nak explore banyak. Tapi nak explore more, no more. Jom kita join. Last call ni, last call. Besok esok kita punya, esok dengan lusa kita punya bengkel. So ada masa lagi ni. Pendaftaran akan ditutup malam ni. So ada masa lagi ni, boleh. Ada masa ni. Parents ke siapa yang tengok sekarang ni. Ha, betul. Daftar. Yes, kalau tak tahu nak daftar macam mana, PM saya. PM saya ke PM Cikgu Biha, Cikgu Zaiju, Bunda Mun, ataupun tim CMN, semua bersedia membantu anda. Tiba. Ya, okey. Sudah menarik dah tu. Yes. Dengar-dengar tema tu. Tema apa, siasat? Penyiasat. Investigator tak silap. Okay, waktu tu three subjects only. Kita ada tiga subjects saja, betul? Matematik, science and BM. So, this time kita ada empat. Sebab ramai tanya BI mana kan? Saya terpaksa lah. Saya terpaksa menonjolkan diri tiba. Saya sendiri pun yang umur ni pun tak boleh sebut umur berapa. Tiga soalan tak cukup ni dengan Teacher Shira. So, kena masuk. Betul. Cik Zu, saya nak Cik Zu daftar ya. Saya akan mewakili. Tapi thank you. Thank you Teacher Fatin. Oh, tengok. Dia saya punya. Dia saya punya raving fan tau. Wah, bukan ni saya pun ni ya. Dia peminat tau. Thank you Teacher Fatin sebab join malam ni. Team dah kongsi link untuk daftar untuk info lanjut untuk bengkel best. Esok pagi. Esok pagi tahu tak? Sesi siapa esok? Cikgu tahu tak? Tahu cik. Esok kita ada dua sesi, iaitu sesi pagi kita ada Cikgu Zaiju. Cikgu Zaiju dia untuk subjek sains. Kalau masuk kelas dia tak nak keluar.
Betul. Ha. Suara dia tu mendayu tau. Ha. I boleh tidur dengan suara dia tau. Betul-betul. Excited. Ah. Okay, untuk sesi petang kita ada Cikgu Muna, Cikgu Muna ataupun kita lebih dikenali Cikgu Muna Moon, untuk Bunda Moon. Cikgu Muna Wirah. Untuk pada subjek Bahasa Melayu. Hari Sabtu, Cikgu punya sesi Cikgu Syira pagi ke petang? Petang. Saya suka yang lalah tu. Sebab yang lalah ni penuh tak. Lelah dia boleh tanya banyak sikit. So pagi kita ada Cikgu Biha. Cikgu Biha ni saya kalau tengok dia punya TikTok kan. Dia punya macam mana tagline dia, tagline dia? Dengar betul-betul. Diva. Banyak kita punya tagline malam ni. Kita kena bagi kredit. So pelajar-pelajar nak bersama dengan empat speaker hebat ni. Beritahu dekat mak. Mak, saya tengok live ni. Saya nak daftar ni. Ada masa lagi ni. So nanti untuk info ni apa semua, boleh klik link tu. Klik link. Dah ada link semua link. Kan? Klik daftar. Betul. Klik daftar nama, nanti kita akan bayar esok. Okay. Okay, last call. Masih ada masa lagi ni. Okay. Betul. Daftar. Tak rugi. Nama pun bengkel best. InsyaAllah best. InsyaAllah. Explore. Best. Explore sama-sama. Kau masuk explore. Tiba. Tiba. Tagline ni. Panas ni. Okay, menarik. Okay, so kita pun ni lah. Masa dia sangat mencemburu. Saya tak cemburu. Masa dia dah line pun cemburu. Masa pun cemburu. Cik Zul cemburu tak dengan kita? Tak kan? Sama-sama ada kelebihan teacher. Jangan nanti audience muntah nanti. Okay. Terima kasih teacher Syira. Pada semua yang menonton dari awal sampai akhir. Yang support dekat ruangan komen. Terima kasih diucapkan. Terima kasih tau yang masuk, yang komen. Thank you everyone. Minta maaf kalau ada salah silap, salah cakap ke apa, tak memuaskan hati ke, saya minta maaf. I'm so sorry. Saya menyampaikan apa yang saya tahu dan saya minta maaf lah di atas salah silap kalau ada apa-apa ya. Yang salah saya daripada juga. Saya. Ha, betul. Saya. Bantu daripada Allah, okay? So terima kasih. So semoga semuanya dalam keadaan baik je. So yelah sekarang ni kita masih dalam total lockdown ni. Masing-masing jaga SOP. Kalau tak perlu keluar, jangan keluar. Duduk rumah je. Betul. Duduk rumah. So, masak mi sanggul. Goreng mi sanggul. Bagus juga. Seromak lah yang belajar. Lepas ni saya kena seromak, saya belajar lah buat mi sanggul. So pelajar-pelajar pun rasanya dah nak habis cuti dah 2 minggu ni kan. Next week diorang dah sambung PDPR kan. So all the best lah untuk PDPR, untuk all the best lah untuk teacher-teacher, cikgu-cikgu semua kan, untuk sambung balik PDPR, sambung balik tu siap ni. So all the best. So itu saja daripada kami, saya Cik Sulaika dan Cik Syira. So terima kasih. Thank you everyone. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Selamat malam. Bye. Selamat malam. Good night everyone. Jumpa di seminar best. Daftar tau. Bengkel best jumpa nanti. Jumpa di seminar best.